Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia nasihat pengguna elak guna kotak media secara stream yang diubah suai dengan perisian tidak sah kerana ia mendedahkan pengguna kepada risiko serangan cyber tanpa pengetahuan mereka. Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia MEF percaya pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan akan dapat mengembalikan keyakinan pelabur untuk mengekalkan pelaburan berimpak tinggi di Malaysia serta meningkatkan kadar pelaburan asing dan domestik dalam negara. Seorang penolong pegawai di Jabatan Agama Islam Johor mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Johor Bahru hari ini atas dakwaan menerima suapan RM26,800 2 tahun lalu. Ikuti Awani 7.45 dan astroawani.com untuk laporan penuh.